kalau bila ayam bising-bising macam ni maknanya dia dah tertekan lah ada benda yang uh, dia rasa tak sesuai lah uh, bakar Astrolop ni adalah bakar penelur yang unggul juga yang dia ada rekod dunia lah 360 biji setahun ayam uh, kalau dah sampai umur matang dia akan bertelur secara automatik. kita tak perlukan jantan untuk hasilkan telur tapi kita perlukan ayam jantan ni untuk hasilkan telur yang berbenih saya Muhammad Ammar bin Muhammad. Kita sekarang berada di Grove Homestead di Sungai Buloh. Grove Homestead ni saya tubuhkan pada tahun 2020. Ini adalah kediaman saya lah. Bertani dan menternak di sini. Sebenarnya sebelum ni saya mempunyai kerjaya sebagai seorang juruterbang. Pada tahun 2022 saya mengambil keputusan untuk uh, terjun teruslah ke dalam bidang pertanian dan peternakan ni. Uh, basically kenapa saya mula menternak ayam ni adalah sebab saya dapati that saya perlukan uh, baja untuk tanaman-tanaman saya. Baja ayam lah yang terbaik uh, untuk digunakan uh, di ladang kami. Okay, ini adalah pokok uh, Madre di Aqua atau lebih dikenali sebagai ketum ayam lah kita tanam pokok ni secara selingan dengan pokok manggis kita. Dan kita akan biarkan ayam kita untuk lepas bebas di bawah kawasan ni lah. Najis ayam ni akan dijadikan nutrien untuk pokok-pokok kita kat sini lah. Dan sebenarnya untuk hasil yang lebih efektif ialah kita gunakan najis ayam dan juga habuk kayu tu untuk hasilkan kompos. Dan kompos ni baru kita bagi spesifik kepada pokok-pokok kita lah. Pokok ni daun dia kita kena hancurkan lah dan kita gunakan sebagai makanan tambahan ayam. Protein yang tinggi dan juga dia ada serat lah yang diperlukan oleh ayam. Kita kena pastikan dia kering lah tak basah supaya ayam ni tak tak mudah terkena jangkitan. Dalam kebun saya ni ada banyak pokok-pokok buah-buahan tempatan lah seperti durian, manggis, rambutan untuk dapatkan buah dan juga benih. Dream lah bagi saya untuk ada kehidupan yang sebegini. adalah reban skala rumahan yang terletak di belakang rumah saya. Dia dekat dengan dapur saya lah. Tujuan kita buat reban kat sini sebab kita nak kutip telur untuk terus gunakan dekat dapur. Ni adalah ayam jenis Plymouth Rock. Plymouth Rock ni adalah baka daripada USA juga. Kita ada dua betina dan satu jantan. Kebanyakannya kita dah jual lah anak baka ayam ni. Juga sesuai dipertandingkan. Sebab corak dia lebih halus dan kita boleh tengok daripada jantan ni Kali uh, dia lighter berbanding dengan betina ni gelap sikit. Kita lebih uh, pilih baka-baka import ni sebab satu minat lah dan satu lagi ialah pemerintahan yang tinggi dalam pasaran. Okay, kalau untuk orang yang nak mula menternak ayam ni uh, secara skala rumahan lah, uh, start dengan dua atau tiga ekor lah, satu jantan, satu betina, uh, dua betina ataupun hanya betina saja sebab apa ada sesetengah tempat uh, mungkin menghadapi masalah gangguan lah dari, uh, dari segi bunyi bila kita ada ayam jantan ni kalau kita tempat yang kita beli ayam ni tak betul ayam ni akan akan stres dan kita takkan dapat hasilnya uh, ayam uh, kalau dah sampai umur matang uh, ayam betina dia akan bertelur secara automatik kita tak perlukan jantan untuk hasilkan telur tapi kita perlukan ayam jantan ni untuk hasilkan telur yang berbening okay, perbezaan ayam-ayam import ni dengan ayam-ayam yang ada di dalam uh, negara kita ni uh, adalah ayam ni adalah hasil dia lebih konsisten dan ayam ni juga senang dimanipulasikan untuk mengikut keadaan uh, cara kita belalah ayam Rhode Island Red uh, asalnya daripada Amerika Syarikat tapi dibawa masuk ke negara kita dan dikembang biakkan lah. Saya telah lakukan proses pemilihan untuk memperbaiki bentuk struktur badan, warna dan juga kebolehan dia bertelur melebihi 250 biji setahun. Umur matang dia adalah 6 bulan ke atas Dan ciri-ciri ayam yang bagus adalah Kita boleh tengok spill over dah mahogany ni pada kaki dia Kaki dia kena warna kuning dan untuk betina kita nak di bahagian hackle dia ni leher dia ni berwarna hitam dan ekor hitam. Uh, ini adalah ayam jantan saya, uh, Baker Road Island Red. Ayam ni telah memenangi pertandingan pada bulan Mei. Satu pertandingan yang di anjurkan oleh Persatuan uh, Unggas di Malaysia dan ayam ni telah muncul sebagai juara lah. Uh, macam ayam yang bertanding kan kita kena titik beratkan lebih kepada uh, suplemen lah seperti vitamin dan juga kita kena pastikan ayam ni dapat aa, makanan yang berprotein tinggi. Okey, ini adalah telur Bro Island Red ni lah. Telur dia ni saiz dia masih kecil lagi sebab betina ni masih muda dan ayam-ayam ni pun baru belajar bertelur. once saiz dia aa, besar sikit, kita akan masukkan ke dalam incubator untuk kita tetaskan. Kita kena pastikan telur ni berbenih. Berbenih ni hanya kita dapat tahu lepas 7 hari Kita masukkan dalam incubator Kita akan buat proses candling Sekarang kita berada di reban pembakaan kita ni uh, Di sinilah kita buat pembakaan ayam-ayam uh, baka tulen ni Kandang yang pertama ni kita ada ayam yang dikategorikan sebagai hiasan lah Ayam jenis polen dan apa yang saya minat dengan ayam ni adalah corak dia lah. Dia panggil Golden Lace. Apa yang kita cuba buat kat sini ialah kita nak cuba sempurnakan dia punya lace tu. Ibu dia tak berapa cantik tapi bila kita hasilkan anak dia, kita dapat corak yang lebih konsisten. Reban saya yang nombor dua ni, kita ada ayam jenis Sussex. Tiga fungsi. Penelur, pendaging dan juga hiasan. Dia lebih dinikmati sebab bulu dia yang cantik lah warna pattern ni yang cantik ayam sussex ni <tuk> kalau bila ayam bising-bising macam ni maknanya dia dah tertekan lah ada benda yang uh, dia rasakan tak sesuai lah ok <tuk> dah dah bising kan ni Adalah ayam jenis uh, Warwick Ayam yang di import Masuk daripada Germany lah Kuantiti dia amat-amat lah uh, sikit. Uh, Dia boleh dikategorikan Sebagai ayam penelur lah Yang next ni uh, adalah bakar ayam uh, Rhode Island Red So basically ayam ni Apa yang kita boleh tengok ni lah Dia berkubang lah uh, Dia akan mandi lah Dia panggil dust bathing. Dia tengah membersihkan diri dia lah Memang sifat uh, natural ayam, ialah dia suka uh, bersihkan diri dia dengan habuk. Uh, lantai yang kita pakai ni adalah lantai jenis uh, pine shaving. Uh, satu, kenapa kita guna lantai ni, uh, jenis ni adalah dia ringan lah. Uh, sebab apa kawasan kita ni, kita nak angkat ke dalam reban, uh, pine shaving ni sesuai lah. Dan juga, dia jenis lebih absorbent, dia lebih menyerap air tu. Dan dia boleh digunakan untuk waktunya lama. Okey, ini adalah koleksi peribadi saya lah. Koleksi-koleksi ayam-ayam ornamental yang saya ada. Kalau kita boleh tengok kat sini, ini adalah jenis uh, ayam Cochin bantam dan juga ayam uh, frizzle satin. Uh, ini adalah ayam butet bantam. Itu adalah ayam satin. Uh, ayam silky. Uh, semua ni adalah ayam-ayam yang tak ada dalam pasaran ni. Uh, dan diimport masuk ke dalam Malaysia. Okay, yang kalau antara kita tengok semua ni yang paling mahal adalah ayam yang belakang ni. Color buff ni. Sebab apa tak ada lagi dalam pasaran. Uh, belum ada lagi ayam satin yang warna dia macam tu lah. Ayam satin ni asalnya induk dia adalah warna putih. Uh, tapi Selepas kita buat kacaukan, kita tukar warna dia kepada color buff color yang lebih diminati di dalam pasaran ini adalah ayam american silky inilah ayam jenis hiasan di mana kita boleh tengok telinga dia warna biru biasa ayam merah ataupun putih tapi ayam ni telinga dia biru dan kulit dia hitam dan apa macam mana kita nak bezakan ayam ni betul-betul american silky atau tidak dia berjari lima Ayam biasanya empat je Okay, sekarang ni saya nak tunjukkan uh, proses pembersihan lah Macam mana saya ganti balik uh, alas kandang yang baru okay, Mula-mula apa yang kita perlukan ialah Kita kena basmikan Kuman-kuman lah. dekat sini Apa yang kita gunakan kat sini adalah Campuran cuka dan juga neem oil Saya dah buat semburan semalam Dan kita akan sembur lah Pastikan tempat tu terkena semburan ni Dan ha, kita akan biarkan uh, kering Kita akan masukkan uh, habuk kayu pine ni Kita akan ratakan Yang uh, teknik yang kita gunakan ialah teknik deep litter method. Di mana kita perlukan at least 3 ke 4 inci lah. Uh, dia lebih tahan lama dan lebih selesa untuk ayam. Okay, sekarang kita akan letakkan uh, ini adalah sebut ceramic lah. sebut ceramic ni apa yang dia buat ialah dia tolong break down lagi kotoran-kotoran uh, ayam ni uh, kepada lebih kecil lah. Dan dia juga berfungsi sebagai uh, salah satu benda yang boleh kurangkan bau reban. Sekali je kita letak. Dan langkah seterusnya adalah 6 bulan kemudian lah. Di mana kita bersihkan dia balik. Ini adalah tempat uh, photoshoot ayam saya lah. Uh, cara kita jual ialah melalui cara online. So kita akan muat naik uh, gambar ayam kita Uh, supaya pembeli boleh lihat lah. Uh, dekat website kita, kita jual anak ayam tiga jenis baka yang kita hasilkan secara konsisten iaitu Rhode Island Red, Light Sussex dan juga Black Astronaut uh, di samping itu, kita juga ada jual uh, vitamin yang sesuai digunakan untuk ternakan ayam. Kalau mereka yang berminat, boleh pergi ke website kita. Dekat situ, kita ada alamat kita dan lokasi kita. Dan uh, call dulu sebelum datang. Website kita, nama dia adalah growthhomestead.com. adalah ayam uh, bakar sasek Satu adalah light sasek Dan yang jantan ni adalah buff sasek Apa kelebihannya bila kita kahwinkan kedua-dua bakar sasek ini ialah Bila anak yang dihasilkan tu dipanggil sebagai sex link Di mana daripada tetasan kita boleh tentukan jantina dia terus berasakan warna Jantan kala buff dan betina kala putih Dan ini memudahkanlah lagi uh, proses penjualan dekat belakang ni adalah indukan uh, astrolop saya lah. Dekat sini kita ada dua warna. Uh, biru dan juga hitam. Baka astrolop ni, warna biru ni adalah warna yang resesif. Dia hanya akan terjadi bila dua-dua induk tu ada jin resesif ni. Dia akan jadi kala biru. Dan kita dapati warna biru ni dalam pasaran demand dia amat tinggi lah. So bila kita gunakan uh, gabungan macam ni, So, kita akan dapat anak hasilnya 50-50. 50%, -50. 50 biru, 50% hitam. Bakar Astrolop ni adalah bakar penelur yang unggul juga. Yang dia ada rekod dunia lah. 360 biji setahun. Bukan ayam saya lah, tapi ayam yang dibiarkan oleh peternak di luar negara lah. Dia ada dua color je yang resesif. Biru ataupun merah. Untuk bakar ni akan keluar biru. Untuk bakar Rhode Island red ataupun berbakar beberapa bakar lain dia akan jadi merah uh, Sekarang kita ada dekat uh, reban atas saya uh, dekat tempat uh, incubator lah. Kebiasaannya anak ayam ni akan terhasil bila uh, ibu tu ada naluri nak mengeram. Uh, ibu tu akan mengeram telur ayam ni selama 21 hari dan akan tetaslah anak ayam tu tapi dekat sini sebab kita menggunakan ayam-ayam yang tidak ada kebolehan untuk mengeram so kita terpaksa tetaskan anak ayam ini sendirilah dan proses dia sama juga 21 hari untuk anak ayam tu menetas kalau secara alami ayam ni akan increasekan dia punya body temperature dan dia akan duduk di atas telur-telur tu untuk satu tempoh masa yang lah dan kita tak nak ni dekat dekat dalam reban kita sebab dia akan rendahkan produktiviti ayam tu lah telur tu akan dapat kurang Dan kita dapati juga ada beberapa ekor yang nak mengeram tapi dia tak betul-betul mengeram lah So kita terpaksa gunakan inkubator ni untuk hasilkan anak-anak ayam yang baru Okay basically kita akan kutip telur-telur uh, ayam tu dari bawah dan kita akan uh, masukkan ke dalam inkubator ni lah Biasanya dekat sini kita ikut seminggu Dalam seminggu tu dalam 100 biji lah uh, Incubator ni berfungsi uh, Based on temperature dan juga humidity lah uh, Temperature dan humidity yang kita nak adalah 37.9 dan juga 65% humidity lah uh, Sebelum menetas Maknanya hari ke-18 ke Kita akan bawa turun ke bawah uh, Supaya dia tetas lah dia ada dua part dalam incubator ni satu ni dia dipanggil setter dan ini dia dipanggil hatcher so untuk 18 hari tu telur akan duduk di bahagian setter ni dan kemudian kita akan manually pindahkanlah telur ni ke bawah untuk dia tetas kita akan plan kan ayam ni dalam batch lah macam ni ayam blue astrolog lah yang baru menetas dia lebih awal lah daripada kawan-kawan dia -kawan yang lain Okey, selepas menetas uh, ayam ni boleh duduk kat dalam ni sampai ke 2 ke 3 hari lah tanpa makanan, tanpa mi, eh, minuman apa yang kita nak sebelum kita keluarkan daripada incubator ni kita nak bulu dia kering uh, kita nak bulu dia betul-betul kering dan dia akan jadi gebu uh, baru kita akan pindahkan kita punya uh, bulu dia lah di mana dia perlukan pemanasan untuk tempoh 2 minggu sebelum lah ...kita boleh letak ke dalam aa, reban biasa. Okey, sekarang kita berada dekat... Aa, ...kita punya brooder lah. Di mana inilah tempatnya... ...anak-anak ayam yang ditetaskan tu... ...duduk selama 2 ke 3 minggu... ...di bawah... Aa, ...lampu haba. Okay, lampu haba ni untuk... Aa, ...kita... Naikkan uh, temperature kawasan ni lah. Sehingga ke 35 uh, darjah celsius. Untuk 2 minggu pertama tu. Anak ayam ni dia tak ada bulu. So kita perlu bantu dia untuk kawal uh, temperature badan dia lah. Okay, anak ayam untuk 3 hari pertama tu dia tak perlu makan, tak perlu minum. Uh, sebab sistem badan dia uh, dah ada dah makanan daripada telur tu sendiri. Uh, selepas tu kita kena bagi dia... Makanan yang dinamakan starter Makanan yang protein dia tu tinggi uh, Dan dia akan makan makanan jenis ni Untuk tempoh satu ke dua bulan lah Sebelum dia berubah kepada Makanan yang lain Dan dia akan hidup kat sini Sampailah bulu dia penuh uh, Lepas tu kita akan pindahkan uh, Kita akan sortkan ayam ni lah Kita akan masukkan uh, Sama ada dia pergi untuk jualan Sama ada kita reject ayam ni Ataupun sesuai dimasukkan ke dalam program pembakaran kita lah. Okay, sekarang ini adalah ayam-ayam yang uh, sudah ditempah oleh pembeli saya lah. Dan uh, ayam-ayam ini akan saya hantarkan kepada pembeli minggu hadapan. Dekat sini, kita akan pack ayam kita dalam kotak dan kita akan gunakan perkhidmatan seperti Lala Move ataupun Pack Taxi lah yang akan hantar ayam ni terus kepada pelanggan. Apa yang kita buat kat sini adalah daripada uh, tetasan hinggalah kepada proses uh, penyembelihan ayam. Tapi sembelihan ayam tu kita tak lakukan di sini. Kita akan hantar kepada third party uh, yang di mana dia ada rumah penyembelihan yang berdaftar lah. Uh, beza yang paling ketara ialah daripada aroma lah dan juga tekstur daging dia. Dan juga digabungkan dengan cara pembelahan kita secara lepas bebas dekat luar ayam ni dia tak tak banyak lemak. So dia rendah kolesterol tu. Okay, harapan saya adalah agar ada banyak lagi tempat yang macam grow homestay ni di mana uh, menggunakan kaedah-kaedah uh, yang lestari untuk penanaman dan juga untuk peternakan ayam. Apa yang kita buat ni kita nak tambah baik dan kita nak ada rumah sembelihan kita sendiri di mana kita boleh kawal proses tu daripada A sampai Z. sebenarnya kita terletak dalam satu kawasan yang lebih kurang 2 ekar lah. Dan kita baru saja guna sikit saja daripada kawasan kita ni. dan ternakan kita adalah di bawah 500 ekor lah supaya kita patuh kepada prosedur-prosedur ataupun akta-akta uh, tempatan penternakan ayam secara rumahan ataupun secara uh, bela secara homestay ni uh, boleh dilakukan oleh ramai orang sekiranya mereka dapat tahu uh, ilmu yang betul dan juga uh, cara nak bela yang betul itulah dan ayam ni amatlah sesuai sebab apa uh, dia kurangkan uh, kos uh, ternakan kita di mana kita ada kebolehan untuk hasilkan baker kita sendiri